Baru nak seronok-seronok mula cuti semester ni. Tapi lain pula yang jadi. Alamak. Bolehkah mereka ni bertahan kalau satu persatu hantu datang mengganggu? Lain malam, lain seramlah. Meja in Taiwan. Waktu cuti semester mulai 25 April, Khamis hingga Sabtu 9 malam. Terbaru di Lestari TV3 dan stream sekarang melalui Tonton.